I told Datuk Bandar, all Malays, Datuk Bandar, you all Malays. You have Indian, Little India, you have Chinatown. Why don't you have a Pasar Minggu Kampung Baru? Ni mean you also don't have a Malay punya heart. Hati Melayu tak ada. Kuala Lumpur, belantara konkrit ibu negara, mercu tanda megahnya ekonomi taraf hidup negara bangsa. Di dalamnya tersimpan sejarah, segitiga emas yang belum dijarah. Kampung Baru, sebuah penempatan Melayu dari serata Nusantara yang dibuka lebih dari seabad yang lalu. Dengan tanah seluas lebih 124 hektar, daerah ini dipecahkan kepada 7 buah kampung. Lokasinya yang bersebelahan dengan segitiga emas negara menjadikan tanah Kampung Baru sebuah aset yang cukup tinggi nilainya. Kini, Kampung Baru telah menempatkan lebih dari 17,000 penduduk dan menjadi rumah kepada budaya dan adat resam bagi komuniti Melayu di Kuala Lumpur. Pada tahun 2008, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur atau DBKL mencadangkan agar kampung ini dimajukan. Bermula pada era baru ni, pada selepasnya milenium, pada 2008 oleh Datuk Bandar Kuala Lumpur, Datuk Ahmad Fuad. Cadangan ni bernamakan Draft Kuala Lumpur 2020. Jadi kita nakkan dia punya asas dia kampung baru ni, kita nak kampung dalam bandar. Konstruktor yang dia buat tu satunya mungkin tidak ada cita rasa kemelayuan kat situ. Banyak pemimpin-pemimpin NGO dipanggil di interview, bertanyakan kenapa menentang akan draft Kampung Baru ni. Sebab kalau kita lihat dari segi perancangan pembangunan Kampung Baru ni, dia tidak lebih macam pembangunan di Manhattan, di New York yang kita nampak. Orang turis yang datang, dia nak tengok kampung, dia bukan tengok rumah banglo main, tempat dia banyak. Fikirlah antara cara macam mana kita nak kekalkan budaya-budaya orang Melayu dan juga Islam lah. Susulan dari bantahan penduduk kampung terhadap pelan pembangunan tersebut pada tahun 2010, Perdana Menteri ketika itu, Najib Razak, turun melawat untuk mengumumkan rancangannya membangunkan Kampung Baru. Najib, Perdana Menteri kita datang di Kuala Lumpur, datang Kampung Baru, special visit, dipanggil tu lawatan santai. Kononnya nak addresskan isu macam mana cara kerajaan yang terkini untuk bangunkan secara bangunan Kampung Baru ni. So peristiran lawatan santai Najib pada 2010 bulan 3 tu, 5 perkara itu dimentionkan. Kerajaan akan bangun Kampung Baru, everybody happy, penyerahan GAN, tidak berpindah, ciri-ciri Melayu. Sejajar dengan lawatan beliau, so dia tujukan Proton Committee untuk dia panggilnya Kampung Baru Development Corporation, yang mana satu undang-undang dipanggil Undang-Undang Pembangunan Baru, artinya to enforce perbadanan. Jadi tujuan utama perubahan PKB sebenarnya ialah sebagai badan yang berfungsi sebagai penggerak, pengudah cara dan juga pencetus pembangunan di Kampung Baru. Tapi malangnya bila undang-undang ni dibawa di Parlimen pada 2010, dia menyebut ini untuk bubarkan MAS. Jadi isu tu akan timbul, menjadi panas lagi penduduk Kampung Baru, not so happy with government. Lembaga MAS atau Malay Agricultural Settlement dibuka pada tahun 1900 dan bergerak sebagai pentadbir di Kampung Baru. MAS telah menguruskan Kampung Baru pada zaman pemerintahan British, pendudukan askar Jepun sehinggalah ke pembentukan Malaya. Penduduk Kampung Baru percaya hanya lembaga MAS yang memahami hati nurani mereka. Perbadanan Kampung Baru ditubuhkan oleh, akhirnya bersetuju dengan MAS tidak di-revoke, kita bersetuju, kita lahirkan. Kalau kita lihat ni, MAS, Malay Agricultural Settlement, Persatuan dan NGO Kampung Baru. Kita tubuhkan Perbadanan Kampung Baru, dia lahir. Tapi bila dia lahir, katakan dia must be right people, right position. Pada saya, dia not get the expert. CEO dia just only PTD officers. What do you expect?
Selaras dengan perubahan PKP, ya, jadi langkah awal telah dilaksanakan adalah dengan menyediakan satu kerangka yang akan memandu hala tuju perancangan dan pembangunan kampung baru. Jadi oleh itu PKP telah menyediakan pelan induk terperinci pembangunan kampung baru yang diluluskan oleh Menteri Persatuan pada 15 Januari 2015. Selepas 3 tahun PKB ditubuhkan, sebuah pelan pembangunan dicipta untuk mengemudi pembangunan kampung baru. PKB telah pun buat pelan draft yang pertama itu dia buat, tapi tidak, dia tak setuju lah. To me lah, you have your own dream lah, tanah orang. It's not Putrajaya. It is about you, when you walking in the uncharted territory, pertama sekali you must study siapa punya tanah ni, study macam mana you nak develop ni. Jadi sebenarnya pembangunan kampung baru ni memerlukan pelibatan dan kerjasama oleh semua pihak, termasuklah pewaris dan pemilik tanah. Why not you selesaikan ownership? Dalam kampung baru issue 3 issues. Tanah kampung baru only for Malays. Secondly, kecil-kecil, less than 1 acre. Thirdly, multiple ownership. Just imagine from 1900 until now. Kalau 3 generation between seorang datuk kahwin dengan isteri dia, berapa orang anak dia dalam satu lot tanah sekarang ni? Maybe 70, 80s. Itu sebab PKB tak study benda ni. Sebenarnya di kampung baru ni pemilikan tanah oleh generasi ketiga keempat telah menyukarkan proses pengapastian pemilik di mana data serta maklumat yang ada pada masa ini tidak lengkap. Pada saya, badan-badan kerajaan macam Perbankan Kampung Baru ni dia fail to look betul-betul isu dalam Kampung Baru ni. Jadi dia melihat saya ada KPI within my 3 years ini, kalau tidak aku kena siapa, as well buat come up dengan ni lah. Jadi apa yang penting sendiri ialah kita berharap supaya semua pihak yang berkepentingan, termasuklah pewaris, pemilik tanah, pelabur, pemaju hala tanah dan agensi teknikal berkenaan bekerjasama bagi memastikan kampung baru ni dapat dibangunkan sepenuhnya di masa akan datang, bagi sebenarnya merealisasikanlah pelan induk yang telah kita sediakan. Tak, kampung baru ni yang ikut dia punya yang baru punya apa ahli jawatankuasa dia lah, maknanya dengan kita punya penasihat kita tak nak gopoh lah, slow and steady bangunkan bersama penduduk kampung baru apa yang dia setuju. Isu di Kampung Baru bukan apa. Isu because nobody telling the truth of Kampung Baru. To build Kampung Baru, you must have to win heart and mind people Kampung Baru. You must visit them, not by phone call. Makcik, you punya tanah ni makcik, ni tak turun-turun ni macam mana makcik, kita nak bangun ni. The way you speak out to the people make people angry. In our part, our strategy is different. We try to win heart and mind. Jadi saya rasa kalau dah 5 tahun ni, pondok buruk pun tak boleh buat, kita forget it. Tutup aja. Aspirasi kampung baru cuma satu. Hidup beradat, pembangunan jitu. Apakah sedekat lagi rumah ini masih kekal menyanjung budaya? Atau bersujud menyembah kota raya? Tiada siapa yang tahu nasibnya nanti. Saya, kemana hilang budaya? Diculik piring terbang atau ditelan buaya? Cukuplah semua ini, hati bonda tersepit. Biarkan bonda pergi, dimakan, ditelan, batu belah, batu konkret.